Terungkap sebuah pesan buat mereka di luar sana yang dalam keadaan tertekan dengan ujian hidup. Buat mereka yang sekian lama berdoa untuk terus bersabar dengan dugaan hidup. Mereka yang hampir berputus asa, setiap hari mengalirkan air mata, telah mencuba segala-galanya dan telah serik berharap kepada manusia. Pesan ini pasti bermakna buat anda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur ya. Syukur kita masih dipanjangkan hayat oleh Allah, dapat kita bertemu Ramadan Karim 1442 Hijri. Syukur alhamdulillah. Dan ramai sahabat kita yang telah Allah panggil dan jemput bertemu Allah ya, semalam, kemarin dulu, minggu lepas, bulan lepas. Tapi anda dan saya syukur alhamdulillah kita masih diberikan hayat, diberikan peluang untuk bertemu bulan yang paling barakah, bulan penuh keberkatan, bulan Al-Quranul Karim, bulan keampunan, bulan maghfirah, ya, bulan kejayaan dan berbagai-bagai nama yang sangat-sangat positif. Sementara kita menunggu berbuka puasa ini, dan inilah ya bulan di mana semua orang sangat menjaga waktu maghrib. Waktu lain dia kurang sangat ya, kurang sikit dia punya popular. Tapi waktu maghrib, Masya Allah, hebat. Dan jangan lupa ya, salah satu waktu yang sangat mustajab berdoa ialah sebelum maghrib itu. Sebenarnya kalau orang yang faham, dia akan duduk depan makanan yang setengah jam sebelum berbuka, dia terus angkat tangan berdoa, bukannya tunggu Allahumma barik lana, Allahumma laka sumna wa bika amanna. Bukan itu saja, tapi dia berdoa untuk kehebatan dirinya, keluarganya, jiran-jirannya. Dan kalau bekerja, doakan untuk majikannya, untuk kawan sekerjanya, untuk pelanggannya, untuk semua orang yang terlibat. Doa kawan untuk kawan diaminkan oleh malaikat. Dan yang penting, doa yang paling mustajab salah satu ialah doa orang yang sedang berpuasa, Masya Allah. Dan ya, dalam hari ini saya diberikan kata tu tanggungjawab untuk bercakap tentang ya, apa nama kata tu, di sebalik kesakitan tersembunyi keindahan. Luar biasa ya, memang memeningkan kepala pun. Penerbit hebat sungguh ya. Hebat ya, dalam kesakitan tersembunyi keindahan yang luar biasa. Sebab Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah tak pernah menzalimi hambanya, tetapi hambanya yang menzalimi dirinya kadang mencampakkan diri hambanya itu ke dalam kata tu kancah kebinasaan. Ya, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Ya, 286 Al-Baqarah. Semua orang biasa dengar, semua orang selalu diperingatkan oleh para asatidzah, tetapi kerana kita tidak ada penghayatan. Allah akan menguji hambanya setakat kemampuan hambanya menanggung ujian itu. Justru jangan risau, jangan kalang kabut, jangan patah semangat. Jangan patah semangat, itu kebencian Allah, tapi kesukaan syaitan. Ya, ingat tu ya. So jangan patah semangat walaupun kita ditimpa penyakit, masalah, sebarang mihnah yang Allah turunkan. Sebab jadi dalam kita menangani dan melihat penyakit ini, kita kena tukar paradigma cara berfikir. Penyakit sebenarnya adalah anugerah hebat dari Allah. Allah bila sayang akan hambanya, hambanya akan diuji. Itu satu hakikat ya. Dan Allah bila nak bagi kebaikan pada hambanya, dia mulakan dengan musibah, termasuk penyakit. Sebabnya fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ya, dalam kesusahan ada kesenangan, diulang 2 kali. Masya-Allah. Dan Tok Abah sebut cakap tadi apa? Ini dikan bahasa dia Tok Abah ni. Tok Abah dah pesan tadi, kita kadang ya terlupa bahawa penyakit itu satu anugerah untuk mencantikkan hidup kita, mencantikkan hidup kau ya. Sebab ada malam, ada siang. Ada perempuan, ada lelaki. Ya, ada gembira, ada sedih. Ya, ada sihat, ada sakit, ada hitam, ada putih. Barulah lengkap hidup. Justru tanpa penyakit
macam Fir'aun. Fir'aun tak pernah kena penyakit, ya, sampai dia sombong, riak, ujub, sampai mengaku Allah, mengaku dirinya sebagai Tuhan. Jadi Allah paling sayang ke hamba-Nya ni, maka diberikan sakit untuk mencantikkan, melengkapkan. Sebab penyakit adalah anugerah. Setiap saat anda dan Tok Abah sakit, ya, setiap 1 minit lah, ya, akan diberi pahala macam 1 jam ibadah sempurna. Ya, dengan syarat kita lakukan yang fardu, insya-Allah. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Adakah hidup anda saat ini diselubungi dengan ujian kehidupan, ujian rezeki, ujian zuriat, ujian kesihatan, atau apa sahaja ujian yang anda lalui? Temui jawapannya di www.berjutarahsiaquran.com. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Ingat balik, ya, mauduk kita pada petang ni ialah dalam ujian kesakitan, ya, tersembunyi, ya, ada keindahan. Masya-Allah. Jadi tu bagi izin Tok Abang untuk senaraikan, ya, supaya kita ingat balik apa antara punca kita sakit sebenarnya. Ya, pertamanya punca kita sakit kalau ikut dari segi enologi ataupun perkiraan daripada alopati, perubatan moden, ialah sebab kita melanggar hard biological. We go beyond biological limit. Ya, kerja banyak sangat, tak ada rehat, tak cukup tidur, ya, kata tu tak cukup rehat, makan tak seimbang dan sebagainya. Jadi bila kita melawan akan kata hard biological, maka kita mudah dijangkiti penyakit sebagai, ya, peringatan Allah untuk kita rehat dan seimbangkan hidup. Ya, betul kita kata tu hati tak betul. Seketul daging kalau kotor, satu badan akan sakit dan sengsara. Hati tak betul sebab banyak dosa, sebab tak taubat, sebab kurang istighfar, sebab lupa diri. Ya, kita kadang-kadang kata seorang guru takwah, ya, semua penyakit fizikal bermula dengan sakit rohani, sakit kerohanian, sakit spiritual. Kalau rohani kita lemah, rohani kita kotor, maka penyakit-penyakit fizikal akan muncul dalam diri kita. Cek rohani. Itu sebabnya barang siapa yang sentiasa sakit, tengok balik, mungkin hati kita yang terlalu kotor. Allah turunkan penyakit ada kalanya sebagai kafarah kepada dosa-dosa kita. Ya, kadang kita sakit sebab sabotaj diri. Dah elok kita punya paru-paru bersih untuk ambil udara, menapis udara, kita masukkan asap yang ada nikotin, ada macam-macam, ada 4,000 unsur negatif dalam asap itu. Faham? Faham. Nasib baik puasa padan muka. Bukanlah padan muka. Syukur Alhamdulillah. Ada puasa. Berhenti rokok. Lah, sabotaj diri. Macam mana tak penyakit? Itu dia, ya. Lepas tu kita kena ingat juga penyakit itu juga anugerah daripada Allah untuk peringatan. Tak baik seseorang itu kalau tak sakit badannya sekali-sekala ataupun tak hilang barangnya sekali-sekala. Dan seorang Muslim yang sakit tidak akan terlepas daripada gugur dosa-dosanya, ibarat dedaunnya yang berguguran dari pepohon. Dahsyat, hebat Allah, hebat Maha Suci Allah, ya. Dan ingat, of course sakit juga disebabkan oleh pandemik macam yang kita hadapi sekarang. Itu juga punca penyakit. Dan jangan lupa, kadang-kadang tak ada masalah tu. Rupanya Allah semata-mata nak menguji kita sebab sayangnya Allah diberi sakit macam Rasul, Nabi-Nabi sakit sebab Allah sayang nak naikkan martabat, maka diberi penyakit. Ingat, ya? Baik. So sekarang bagaimana pula kita nak melihat di mana keindahan sakit itu? Ya, dalam ujian sakit tersembunyi keindahan. Di mana? Pertamanya of course lah. Bila kita sakit, ingat bersyukur. Allah sayang ke aku. Dia beri peringatan pada aku. Ya, rupanya Allah nak suruh aku rehat 3 minggu kat hospital. Dengan nurse-nurse, walaupun nurse tak berapa cantik dan dah berumur pula menjaga aku, ya, bahagian yang teruk. Memang nurse yang experience. Jangan marah nurse, jangan marah. Kita tabik pada you all. Tapi kadang
Itulah kita kena bersyukur kita sakit sebab Allah bagi kita rehat, ya. Dan kalau kita masa sakit, ya, maka amalan fardu kita jalankan. Tak mampu nak buat yang sunat, Allah cover. Allah cover semua amalan sunat, dapat pahala sunat sepenuhnya. Dengan syarat kita lakukan yang fardu. Jadi sakit kita menggantikan amalan-amalan sunat. Hebat tak hebat? Hebat. Keindahan sakit. Orang yang sakit, yang kat hospital, ya, mungkin tak layak nak bangun, layak mampu tak buat dosa-dosa? Yang mengacau orang, yang pergi disko, maaf ya, berzina. Mampu tak orang sakit? Tak. Orang sakit tak ada peluang, ya, ataupun tak mampu nak buat dosa. Orang sihat yang mampu buat benda-benda yang bukan-bukan ini. Malaikat kata, minta doa, angkat tangan. Angkat tangan doa. Ya, Allah akan sembuhkan. Allah dah beri aku bertahun-tahun, berpuluh tahun aku sihat. Apalah salahnya sikit Allah ambil sikit kesihatan aku. Nampak? Orang yang beriman, orang yang hebat. Ya, samalah dengan kita ni. Macam Tok Bah, umur dah dekat 70. Ya, 60 tahun mata terang. Tiba-tiba ujung-ujung ada mata sakit sikit. Alhamdulillah. Aku dah 65 tahun mata okey. Ujung-ujung ni ada bagi kelabu sikit. No problem. Ya, 60 tahun kaki boleh berlari. Dulu gimnastik kau macam Faraen. Dahsyat. Ya, tetapi ujung-ujung ni lutut kurang grease maka dah sakit. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tak adalah buat benda yang bukan-bukan. Ya, beringat. So, banyak rahmat di sebalik penyakit. Rupanya penyakit untuk kanak-kanak dia meningkatkan immunity system. Kanak-kanak yang kena cacar, ya, dia tak akan kena lagi, insya-Allah lah, kecuali ada strain baru, ya. Kanak yang kena beguk, mumps, ya, insya-Allah tak kena lagi masa dewasa, insya-Allah, kecuali ada strain baru. Untuk kanak-kanak Allah bagi sakit untuk meningkatkan sistem immunity, ya, kekebalan daripada melawan penyakit, insya-Allah, ya. Dan untuk orang dewasa Allah berikan sakit untuk mengkafarahkan dosa, untuk menaikkan martabat, untuk membimbing kesihatan, untuk membantu kita kenal pasti siapa kawan-kawan yang setia. Kawan yang dalam sibuk masih sempat ziarah kita, masih sempat WhatsApp, masih sempat kata tu mendoakan kita. Orang yang sakit ini sebenarnya akan di samping kata tu membentuk ketahanan jiwa, kesyukuran pada Allah, nampak nikmat yang Allah tarik sedikit untuk memberikan peringatan, maka kita juga menguatkan ukhuwah sebab orang yang sakit perlukan bantuan. Ya, maka kita dapat bantuan orang menguatkan ukhuwah dan ingat doa orang yang sakit makbul. So kita pun boleh membentuk ukhuwah dengan mendoakan kawan-kawan, mendoakan perawat, mendoakan jiran tetangga, mendoakan orang lain. Masya Allah. Tapi berapa orang yang sakit sibuk doakan orang? Aku pun sakit sibuk nak doakan orang. Orang patut doakan aku. Orang yang tak faham, orang yang tak insaf, orang yang tak nampak keindahan dalam ujian sakit. Subhanallah. Ya, so itu dia. Sikit-sikitlah yang mudah-mudahan kita akan dapat memahami bahawa ini anugerah yang sangat besar yang kalau kita gunakan dengan cara yang bijaksana, sakit itu jadi asbab kita bertambah dekat dengan Allah, bertambah hebat, bertambah sabar, bertambah redha, bertambah makbul doa. Ya, kita kata jadi titik perubahan untuk jadi orang baru. Ingat, penyakit, masalah, ujian yang Allah berikan kat kita sebab ni kata ulama pada Tok Abah masa Tok Abah muda. Dia kata apa? Masalah kamu, penyakit kamu, cabaran kamu sebab hati kamu yang sekarang yang tak bersih. Otak kamu sekarang yang banyak negatif suuzon. Tindak tanduk kamu kan banyak yang tak betul. Sikap kamu masih negatif, ya, dan hubungan kamu tak cantik dengan orang lain. Jadi bila kita ubah diri kita jadi orang baru, hati yang baru, solat, taubat, istighfar, baca Quran, solat, taubat, istighfar, baca Quran, ya. Quran itu syifa. Quran itu penyembuh. Sampai Nabi mengajar sahabat yang datang, "Ya Rasulullah, aku ni sakit." Nabi bertanya balik, "Kenapa engkau tak baca ayat-ayat syifa dalam Quranul Karim? Kamu kan hafal Quran." Kebanyakan sahabat, ya, semua sahabat keliling Nabi semuanya hufaz, ya, memang hafal Quran. Cuba baca ayat-ayat syifa. Orang yang ada 6 ayat syifa, ya Rasulullah. Ya, itu yang doa syifa, doa manzil dan sebagainya. Maka ulama-ulama menyusun semua ayat-ayat Quran yang Nabi ajar pada sahabat untuk merawat semua penyakit, termasuk penyakit fizikal, mental, psychological, ya, stres, depression dan juga gangguan paranormal. Sihir, santau, saka dapat dirawat dengan ayat-ayat Quran yang ulama susun dan bukukan dalam doa manzil. Beli kat kedai buku Islam,
Doa manzil RM3 kot satu bukunya. Bacalah dari kulit ke kulit. Jangan baca kulit saja, baca dalamnya, tapi dari kulit ke kulit. Ada orang kata, oh falah kamsah kata baca kulit aja. Kau jangan buat pasal ya, ni puasa-puasa ya. So kita baca dari awal sampai akhir mungkin 15 minit sebagai asbab. Ya, ayat Quran tak ada power. Allah ada power, tapi ayat Quran sebagai asbab syifa, penyembuh. InsyaAllah yang menyembuhkan Allah. Ya, kita makan ubat untuk sembuh sakit. Yang menyembuhkan Allah makan ubat sebagai asbab. Samalah seperti kita membaca Al-Quranul Karim sebagai syifa, sebagai asbab penyembuhan semua penyakit. Terutamanya penyakit rohani. Sebab Tok Abah sebut tadi kan, semua penyakit fizikal bermula dengan sakit rohani. Dan orang yang sentiasa membaca Al-Quranul Karim akan bersih rohaninya. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Adakah hidup anda saat ini diselubungi dengan ujian kehidupan, ujian rezeki, ujian zuriat, ujian kesihatan, atau apa sahaja ujian yang anda lalui? Temui jawapannya di www.berjutarahsiaquran.com. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Ada beberapa kes tentang sahabat-sahabat dan peristiwa yang Tok Abah nak sebut tentang Al-Quranul Karim ni ya. Ada seorang sahabat Tok Abah tu namanya Allahyarham Haji Sa'idin ya, profesor, mantan profesor. Dia ni kami pernahlah masa sembahyang berjamaah ya dalam bulan Ramadan ya. So dia jadi imam sembahyang Isyak dan seterusnya tarawih. Apa dia jawab? Minta maaf. Saya minta Dr. Fadilah ke depan jadi imam sebab saya nampak you tadi baca Quran ya. Saya dah 3 hari tak dapat baca Quran ya. Mata sakit ya, saya tak layak. Masya-Allah. Saya amat terkesan ya, teruja dengan kata-kata tu ya. Just because dia 2-3 hari tak baca Quran, dia rasa tak layak nak ke depan. Hebatnya orang ini ya. Jadi kita pun jom kita ambil kesempatan dalam Ramadan dan terus berazam agar dapat membaca Al-Quran bukan saja dalam Ramadan, bulan Al-Quran ini, tapi sepanjang hayat. Kes pertama. Kes kedua itulah ya, kita kadang-kadang terlepas pandang bahawa bila ada orang yang ditimpa berbagai-bagai penyakit ya, ada seorang sahabat Tok Abah ni, dia seorang perawat. Apa pun penyakit yang orang datang, dia akan berzikir, dia akan selawat banyak-banyak, dia akan cari di mana ayat Quran yang tertentu dalam surah-surah yang berbagai-bagai itu untuk merawat jenis penyakit yang dihadapi oleh orang itu. Dan dengan izin Allah, bila dapat 2-3 ayat, maka disuruh amalkan. Dengan izin Allah, maka sembuh penyakit orang itu selepas 2-3 minggu, sebulan dan seterusnya. Semua masalah sebenarnya ada ya, tersimpan ya dengan cantik dalam Al-Quran Karim untuk mereka yang ya mentakul, yang cuba memahami, menghayati dan mengamalkannya. Jom kita hayati Al-Quran, hidupkan Al-Quran dan kata untuk sentiasa berdamping dengan Al-Quran selamat dunia dan akhirat. Jom kita perkasa rohani, perbaiki peribadi dan tingkatkan diri kita dengan Al-Quranul Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala udwana 'alal zalimin. Allahumma iftah lana abwabal khair wa abwabas salamah wa abwabas shihah wa abwaban ni'mah wa abwabal barakah wa abwabal quwwah wa abwabal mawaddah wa abwabal rahmah wa abwabal rizq wa abwabal 'ilm wa abwabal maghfirah wa abwabal jannah ya amhrimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkan dosa-dosa kami, ampunkan dosa kedua orang tua kami, dan ampunkan semua muslim dan muslimat seluruh dunia, ya Allah, ya Tuhan kami. Dan sembuhkanlah semua penyakit kami, penyakit fizikal, mental, psychological, paranormal yang kami hadapi. Mudah-mudahan menjadikan kami orang yang lebih bertakwa, lebih kuat, lebih bertenaga untuk mengamalkan ibadah, untuk membaca Quran sepanjang hayat. Jadikan kami orang-orang yang Kau redha dan terimalah ibadah kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad
Walhamdulillahi rabbil alamin. Salam hormat, salam sayang, salam Ramadan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل